Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama sebenarnya saya tak buat video untuk YouTube. Dan video yang saya buat ni biasanya berkaitan dengan bursa lah, berkaitan dengan bursa. Kalau hari ni kita tengok market boleh tahan lah. Kalau kita tengok indeks Malaysia KLCI ni banyak yang hijau. Biasalah finance hari ni berikutan daripada pengumuman yang dibuat semalam oleh Perdana Menteri yang membuat darurat politik lah, dipanggil darurat politik, iaitu tiada sebarang gangguan-gangguan politik lagi yang boleh dilakukan oleh pihak-pihak tertentu. Jadi kepada pelabur-pelabur, dia merasakan selamat lah. Tapi kita tengok juga lah penutup hari ni macam mana, sebab kita tengok simptom-simptom ataupun signal-signal yang ada, macam investor dah mula masuk lah, mula dah yakin dengan Malaysia. Jadi itulah, mungkin ia petanda baik lah, Jadi di sini benda yang paling penting untuk kita belajar adalah seperti biasa, support dan juga resistance. Just ulang lah ya. Sebab penting untuk kita mengetahui support dan juga resistance agar kita tahu kita berada di jalan yang bagaimana lah. Okey, kalau kita tengok kat sini ya, kalau masa mula-mula awal market dibuka pada pagi ni, contoh kalau kita tengok, okey, spike yang paling tinggi di sinilah pada pukul 9.18. Jadi kita kena tandalah support dan juga resistance di situ, iaitu di bahagian ni, dia punya resistance lah. Jadi kalau kita tengok selepas tu dia bermain dekat sekitar di sini je lah. Dia tak turun pun. Kalau dia turun pun kita tandalah dia punya support di sinilah. Okey. Dan kalau kita dah tahu ni resistance, maksudnya dia dah ada volume start masuk yang besar. Kalau kita nak masuk pun itu di sekitar line ni lah, 1 bit atau 20 bit ataupun 3 bit daripada line ni lah cut loss, selepas dia melintasi line yang kita buat sebagai resistance tu lah. Maksudnya dia jadi support. Okey, jadi confirmation untuk kita terus berada dalam counter tu adalah bila ada spike yang lebih tinggi, itu menjadi kita punya satu resistance yang terbaru. Jadi kalau kita nak ambil profit, better kita ambil dekat sini apabila resistance start pecah. Resistance pecah, dia naik balik lah. Dia main kat sini lah. Tapi kalau kita nak ambil profit, better kita ambil kat sini lah. Kita ambil dekat situ, sebab dia main di antara support dengan resistance yang ni je. Kalau boleh, itulah. Cumanya bila kita bermain dengan technical ni, kita perlu menguasai beberapa jenis teknik tangkap dekat bawah ni, teknik jual kat puncak, tangkap bawah, jual puncak, tangkap bawah, jual puncak. Dalam satu hari itu kita boleh buat profit lebih daripada kenaikan sehari ni kan. Contoh kenaikan sehari 10 sen, kita boleh buat profit lebih daripada 10 sen, silap-silap sampai 20 sen kalau kita dok main ni kan. Cumanya kena tahulah teknik tu. Kita kena carilah, kena belajarlah teknik tu. Cuma dalam saya punya grup VIP memang kita ajarlah teknik-teknik tu. Macam mana kita nak tahu tanda-tanda yang kita boleh tangkap kat sini. Dia mesti ada tanda. Dia mesti ada
tanda dia mesti ada signal-signal yang tertentu lah. Yang tu kita dedahkan kepada kita punya geng-geng VIP lah. Sebab banyak, saya tak silap saya ada beberapa teknik yang saya ajar, lebih daripada 4-5. Dan setiap teknik tu memang boleh tengoklah, master lah dalam beberapa teknik ataupun master dalam semua teknik supaya kita senang. Kalau kita tak masuk pukul 9 pun boleh, kita masuk pukul 10, pukul 11, kita tak kalut sebab kita bos. Sebab tu saya punya channel kita panggil Entry Like a Boss. Ini ya, yang atas ni, Entry Like a Boss. Kita punya logo tu lah. Sebab kita tak nak lah kita menjadi hamba pula kepada bursa ni kan. Kita bos, kita nak main, kita ambil profit, kita jalan. Ataupun kita jalan-jalan lagi, kita tengok ada counter yang boleh bagi profit, kita masuk, naik, ambil profit. Semudah tu je lah. Tapi yang pasti, sebelum apa-apa yang berlaku, korang kena tahu support dan juga resistance. Sebab tak logik, sangat tak logik kalau kita main dan kita tak tahu support dan juga resistance. Sangat tak logik lah. Jadi kalau korang ada apa-apa pertanyaan ke apa ke, bolehlah email ke. Kalau korang letak kat komen, saya tak pastilah, saya selalu check ke tak. Sebenarnya senang je main saham ni. Dulu waktu mula-mula saya masuk dalam bidang ni pun memang kita rasa mula-mula masuk magic, tak tahu apa-apa, tapi boleh buat untung kan. Tapi bila kita dah start belajar dah susah nak buat untung. Tapi bila kita master dalam apa yang kita belajar tu, itu yang kita panggil kalau dalam perubatan, sebab saya dalam bidang perubatan lah, kita panggil putus ubat. Putus ubat ni maksud dia kita nak, kalau macam dalam kehidupan kita ni, mungkinlah kita boleh panggil akikah. Maksud dia kita kena mengorbankan sesuatu atas apa yang kita dapat tu kan. Jadi pengorbanan kita tu, selepas kita rasa loss ataupun kehilangan tu, barulah start kita boleh jana keuntungan. Cumanya kalau yang saya punya teknik ni khas untuk VIP saya ni lah. Sebab tu saya cakap jangan teruja, sebab tu teknik ni memang power. Jangan teruja, sebab kalau teruja ni kita masuk ikut emosi. Contoh dia nak all in semua duit dia dalam tu kan. Jadi kalau teruja ni, kita takut kita tengah buat putus ubat. Maksudnya kita tengah dalam fasa ada sedikit pengorbanan yang, ataupun ada sedikit, kalau dalam saham ni ada resisten lah, ada sedikit resisten. Contoh kita dapat satu ilmu. Ni tengok ni macam ilmu lah, kita dapat satu ilmu. Bagus ilmu ni, penting, bagus. Then next stage dalam kehidupan kita tu, akan ada satu test. Inilah kita panggil akikah ke, yang panggil putus ubat ke, yang panggil test ilmu ke, apa benda kan. Kemudian selepas tu, kalau kita belajar daripada kita punya ilmu tu, kita fokus, kita faham, kita yakin dengan ilmu kita tu, selepas tu baru kita start naik lah. Dan selepas naik tu pun, jangan kata tak ada resisten lah. Dia masih ada resisten. Kemudian next stage dalam level kehidupan kita tu, ada test lagi. Maksudnya ada kekah lagi, ada putus ubat lagi, ada apa-apa lagi, fasa test ilmu kan. Jadi yakin, dia naik lagi. Itulah antara counter yang baik ataupun ciri-ciri kehidupan kita kalau kita nak jadi baik. Dan itulah. Sebab itulah kita, kalau kita dapat tahu sesuatu benda, kita ada satu-satu ilmu, perasan tak perasan, mesti kita diuji dengan tahap keyakinan ilmu kita tu. Ilmu betul ke tak betul ni. Jadi itulah ini macam ni okey, kita dapat satu ilmu, kita diuji betul tak betul ni. Tak betul lah, kita tinggalkan ilmu tu. Kan. Menurunlah jugalah. Okey, sekian dulu video untuk kali ni. Pendek je rasanya, 10 minit. Tak nak lama-lama, cuma nak bagi peringatan kepada semualah. Bila kita ada ilmu, kita kena banyak
menelaah lah, kita kena banyak menelaah. Sebab ilmu yang kita ada ni, kita tak nak dia jadi maklumat ni. Kita nak dia jadi ilmu yang memberi manfaat. Ilmu yang memberi manfaat ni, kalau dalam saham ni, manfaat dia dari sudut profit lah. Manfaat dia dari sudut profit. Kalau ilmu dari yang lain-lain tu, dia punya resisten mungkin ujian, mungkin exam dan sebagainya kan. Tapi kalau dalam saham ni, dia punya ujian dia mungkin ada sedikit loss untuk meng-cool downkan kita. Jangan kalut-kalut, yakinkan dulu dengan ilmu. Cuma dalam grup VVIP saya ni memanglah banyaklah teknik kita ajar. Memang banyak sangat teknik kita ajar. Dan macam saya cakap lah, macam saya tunjuk kat chat tadi lah, dapat satu ilmu, kita akan diuji dengan ilmu tu. Dan contoh korang lah, ada ibu-ibu kat sini ke yang contoh belajar berkaitan dengan ilmu OT, occupational therapy, khusus untuk anak-anak, untuk umur setahun ke 2 tahun ke kan. Kadang kita tahu ilmu tu, kita tahu tak boleh marah anak, tak boleh itu kepada anak. Tapi kadang-kadang ada satu ketika ada berlaku sesuatu, kita marah juga. Kita tahu ilmu tu tapi kita marah juga. Jadi apa benda yang cuba nak disampaikan di sini adalah kita akan diuji. Sebab dekat dunia ni memang tempat diuji. Semua orang akan diuji. Semua orang ada ujian masing-masing lah. Dan setiap orang tak samalah situasi dia. Okey, sekian dulu perkongsian, semoga bermanfaat. Kaji. Sebab sesuai dengan surah Wal-Asr, saya selalu sebut dalam video-video saya lah, Wal-Asr, demi masa. Bila cerita pasal demi masa, maksud dia Allah bersumpah lah demi sesuatu yang kita tak dapat kawal. Sebab masa ni dia sedang bergerak je, dia tak ada pemboleh ubah lah kan. Demi sesuatu yang masa tu lah. Sesungguhnya, penekanan lah, perkataan sesungguhnya maksud dia penekanan, maksud dia betul lah, manusia dalam kerugian. Melainkan ni maksud dia berkecuali. Ada individu yang berkecuali lah. Mereka yang selalu berpesan-pesan ni maksud dia mengingat-ingat lah. Kalau kita study pun kategori mengingat-ingat lah. Sebab kita ni jenis manusia ni berasal daripada perkataan nasya, pelupa. Jadi kita kena belajar, kita kena study, kita kena mengingat-ingat, kita kena mungkin buat nota, mungkin kita tengok video, ataupun mungkin kita buat video ni untuk menambah kefahaman kita. Beringat-ingat, melainkan individu yang berpesan-pesan, mengingat-ingat, berpesan-pesan kepada apa? Kebenaran. Maksudnya ilmu yang betul lah, yang sahih lah. Mungkin kita dapat daripada cikgu kita ke, mungkin kita dapat daripada penelitian, ataupun kita duk menonton YouTube ni ke. Kebenaran dan juga berpesan-pesan kepada kesabaran. Alright, berpesan-pesan dengan kebenaran, berpesan-pesan dengan kesabaran. Maksudnya kita belajar dengan sabar, jangan kalut-kalut, relax, nanti terciduk. Okey, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.